Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada kali ini, saya ingin berkongsi berkaitan dengan matematik tingkatan 1, bab 11, pengenalan set. Standard pembelajaran untuk kali ini ialah menentukan bilangan unsur bagi suatu set dan mewakilkan bilangan unsur dengan simbol. Bagaimanakah anda menentukan bilangan unsur dalam suatu set? Jom kita lihat seperti di bawah. Bilangan unsur dalam set P boleh diwakilkan dengan tata tanda NP. Misalnya, P ialah A, B, C, D, E, F. Bilangan unsur dalam set P ialah 6. Maka NP ialah 6. Okay, 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Sebagai contohnya, anda bolehlah merujuk contoh 3 di muka surat 252. Okey, kita baca dahulu info yang diberi. Okey, diberi P ialah huruf dalam perkataan wawasan. Okey, saya bulatkan di sini. Dan Q ialah X, di mana X ialah nombor 2 digit yang hasil tambah digitnya sama dengan 7. Okey, sebelum tu kita kena senaraikan P terlebih dahulu. Okey, P ialah W A S N. Okey, bilangan unsur. Okey, kira di sini 1, 2, 3 dan 4. Jadi di sini kita boleh buat N P sama dengan 4. Okey, daripada perkataan wawasan ada 2A dan ada juga 2W. Tetapi kita hanya tulis sekali sahaja, iaitu WASN. Okey, seterusnya Q pula. Okey, Q ialah nombor 2 digit yang hasil tambah digitnya sama dengan 7. Q ialah 16, di mana 1 tambah dengan 6 dapat 7. Okey, lagi 25. Okey, contoh lagi adalah 34, 43, 52. Okey, ada lagi nombor lain. Okey, ada lagi iaitu 61 dan 70. Okey, ini adalah nombor 2 digit yang hasil tambah digitnya sama dengan 7. Jadi kita kira berapakah unsur yang ada di dalam ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi kita boleh tulis di sini
N untuk Q sama dengan 7. Kerana bilangan unsur ialah 7. Saya suka tulis di sini. Bilangan unsur sama dengan 7. Okey, sebagai contoh lain, tentukan bilangan unsur dalam setiap set yang berikut. Okey, A ialah kon, silinder, sfera, piramid dan kubus. Okey, bilangan unsur kita kira di sini ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Jadi di sini kita tulis bilangan unsur sama dengan 5. B, huruf B, okey, apa dia nak di sini adalah huruf konsonan dalam perkataan kemahiran. Okey, berapakah bilangan unsurnya? Okey, kira di sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi bilangan unsurnya ialah 8. Okey, C, warna lampu isyarat. Okey, apakah warna lampu isyarat? Iaitu merah, kuning, hijau. Okey, jadi bilangan unsur di sini adalah 3. Okey, seterusnya D. D ialah gandaan 11 yang kurang daripada 100. Okey, cuba ingatkan sifir 11 iaitu, okey, sebelum kita kira bilangan unsur, kita senaraikan dahulu iaitu 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88 dan 99. Okey, ada berapa bilangan unsur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, tulis di sini 9. Okey, tip Lestari, senaraikan semua unsur dalam suatu set supaya bilangan unsur dalam set itu dapat ditentukan dengan mudah. Okey, maksudnya tadi saya senaraikan dahulu, kemudian barulah saya kira berapakah bilangan unsurnya. Okey, selain daripada itu, jangan lupa pelajar-pelajar juga perlulah membuat latihan pengukuhan yang diberikan oleh guru anda. Okey, saya rasa setakat itu sahaja untuk kali ini. Jumpa lagi. Selamat menonton. Okay, thanks for watching channel Cikgu Rozlawati. Jangan lupa like dan subscribe jika video ini memberikan manfaat kepada anda. Sekian saja. Bye-bye.